Ricky, mein Ami! Das haben wir doch bei, Superstar. Nanti, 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 nanti kita tengah cuba line kat port boleh. Port. Ha. Line nanti, nanti lah. Where's the entrance? Aku lambat je, diorang laju je. Primary objective is to eliminate all targets. Kau lagging. Kan. Aku pun je. Asal aku kena RPG. Ah, dia dah revive. Asal lah. Buka atas lah. Aku kena RPG sah, sweet sah. Aku sort lah. Why am I lagging, dude? I think the server lagging. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Oh, ada helm. Fight begins now. Oh my god. Fight. You're next. Aku dah ada. Back to work. Ah, aku nak aku. Win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done. Beat them down or capture the objective. Masih banyak loot dah sini. Gila tu. Your team can still get you back if they have the money. Aku selalu mati kat gulag lah. Oh ni, kan duit. Okay, ngapain? Kak aku eh? Kak, dia keluar, dia keluar. Kak aku, kak aku. Oh, tu, depan kau. Oh no, there. Nice! Laju pun dia lagi. Timbat, timbat. Baik, cukai. Aduh, baik. Aku revive ya? Try. Apa should I? But I think there's ramai orang. Oh yeah, yeah. Sorry, sorry. I don't... Sorry lah. You don't aku what? Aku don't mean it that way. Aku... Oh, aku tak take it the wrong way. Ooh, makasih saya. All the best lah. Asal tau macam mana. Harap akan boleh masuk lah. Master? I think can lah. I think safe. Boleh lah. Aku the master of team fight. Team white. Aku beli load up. Oh, ada orang parachute juga lah. Dekat sini. Oh. Sekejap, kasi aku ambil timbak dulu dan aku fight. Okay, jom. Tadi dia terbang ke sana. Moving position, right. Eh, apa ni? Tekan lah. Dek, kau ni apa? Aku bilang kau apa. Boleh lah. Makasih. Thanks. Should we go straight? Where you saw the guy? Okay, okay, boleh. Oh, dia orang revive juga. Kat sana jauh ah. Recon. Miss apa? Miss ada orang pakai itu eh. Tadi recon activated. Aku pun tak tahu. Aku ambil bounty ya. Boleh. Go. Oh. Assault rifle. M4. Wow. Legend miss ya. Ada orang kat sini. Moving. They are around there. Yeah, okay. I see. Right there. Enemies in the air. He's running. Bounty target has been marked. Kill them. Kalau boleh bunuh. Got gas moving in. Dia nak masuk superstore sah. Hey, I think it's the our target tu. Eh? It might be tu. It's our target. Wang. Tapi kita open lah. Diorang ada cover. Nak aku recon drone dulu.
Aku beli UAV. Dan kita masuk. Okay, boleh, boleh, boleh. Aku beli sendiri. Nah, tak, aku beli sendiri. Kenapa ni? Kenapa jauh ni? Allied UAV overhead. Whoa, whoa, whoa. Ada satu kat bawah, bawah. Ada dua kat bawah. Empat. Empat kat bawah. Atas rooftop ah. Dorong tak, dorong tak, dorong. Atas kita. Jaya. Yeah. That's it sama inside yang ideal. Ya. Yeah, ya. Yeah. Oh, atas kita. Oh, no. Tak tepi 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 tepi. Satu save rest, satu save rest. Jangan masuk. Ni pun ada orang kat sini. Dah, aku tengah heal. Ah, sial lah. Wait, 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 sampai ke. Nice, nice. Tak lah. Ambil ke. Oh, okay, okay, boleh, boleh. Baik, baik. Boleh, boleh, boleh. Oh, dia, dia, dia. Oh, belakang, belakang, belakang. Siap, aku tembak sana pakai. Man, I'm suck, man. Ada lagi kat luar. Ada lagi kat luar. Tapi aku bilang kalau dia dah masuk. Oh, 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 dia dah ada yang tekan. Oh, noob shot babi. Cepat kontrol tu. Ramai Zul. Syalah ni. Kenapa tiba-tiba ramai ni? That's why baru nak collect bounty. Let's go, Shana Blaster. Ya Allah. Wingman by tau. Aku tak suka dengan ni. Ini start on top. Betul. Tapi macam wingman lah. Damage dia. Oh, I don't know why lah. But aku dah feeling kau macam nasib. Kan, kan. What? So you go the same way. Aku selalu time kan. Every time opponent aku kat gulag kan. So aku selalu camp macam. Yeah, aku okay, stop berada. 7.7. Oh, PKM. Oh, bukan MG34. Eh, deal, macam mana deal? Ya, nanti nak main macam mana? Aku tak tahu lah, main je lah kan. Aku keluar je lah, next. Ah, okay. Okay, tapi kau tidur kau apa? Because sendiri selalu tidur siang. Lambat lah, kau lambat. Eh, 4 pagi lah. Yeah, okay je. Just kidding. Esok kau kerja petang, then sampai kau apa? Aku, I sleep what? I mean like, you working in the afternoon, eh? What time are you planning to sleep? Oh, like anytime bro. Oh, let's say kau work petang esok kan, kau balik buat apa? Satu. Oh, 12 lebih satu. Yeah, how about nanti korang tiga main lah, aku nak take a break ya. Aku tak nak, kalau tak kena kau. Oh, rasa kau, kau suka dengan aku buat apa? Dia tengah tunggu dinner. Dinner? Dia cakap korang main dulu. Okay, okay, then aku main dulu. Main? Sorry lah. Nak nyonyot. Oh, top rifle. Kau revive ideal dulu lah. Apa? Aku having a bad 3 games. Okay dude, it happens bro. Shit happens. Opening lagi. Lagi macam stuck ni. Ah, asal? Aku tak tahu aku lagging ke tengok. Kau yang lagging. I'm feeling lah. Oh, kaya. Eh, aku tak lihat up button. Oh, dekat sana ada orang dong. Careful lah. Okay, okay, balai. Sini. Dia dulu eh. ID dulu, yes. Oh, sini pun boleh. I wanna be me. Okay, load up, drop. Yeah, bro. Going for that load that drop. Oh,
She's here. Aku dah open lagi. My goodness, dude. My bebetness. Korang pernah tak berbuang dengan aku? Aku tak tahu macam berbuang. Am I supposed to say yes or no? I don't know. Aku nak dengar honest answer je. Tak okay lah. To be honest tak. Dah biasa eh. Load down drop. Because kalau aku ada kawan macam aku kan, like personality macam aku kan, aku akan pernah. Aku ada, aku play revive dia. Mana kau? Oh, terima kasih. Baik-baik ya. Aku rasa ada orang kat rooftop yang that, the big building depan kau tu. Alright. Aku caw, aku just go loadout. Nevermind, yes. Aku terbang ke loadout. Eh, where's the loadout? Oh shit. Oh, bawa dia. Oh, aku bantu. Aku bantu ni. I have armor for you guys. Okay. Okay, ini dalam dah. Dua apa? Gua. Okay. Ini ada lift. Ni dua. Moving. Got the armor here. Ada, oh, naik naik. Aku letak claymore kat lift dia. Lambat boleh nak ascend. Tapi gigi dia je kan. Saya hot. Aku letak claymore. Setting claymore. Siapa nak armor lagi? Aku tak apa, aku enough. Aku kosong. Aku nak sniper ammo dulu. Kau ada sniper ammo? Ada. Aku ada. Aku ada 8. Kasih sikit je, tak payah banyak. Yeay. Ada scope lah sah. Ni yeah, scope ni nampak optical glint. Oh, he's coming, he's coming. He's coming. Confirm that's the team lah. Where? Oh, okay. Tak left nampak side. Sih. Dalam ni. Ah, apa trauma lah benda-benda. Ada helikopter. On the right side. Okay. Dia dah level red Zul. Aku jaga kat escalator. Ada satu entrance je kan? Tangga yeah. Pun aku letak claymore so apa-apa kalau dia naik, boom. Aku jaga tangga. Aku pun jaga tangga. Check the helicopter atas. There was a helicopter though, but I don't think you want that. Hey, claymore aku tak work, babi. No, it work. Oh, eh, tiga. Oi. There's more, eh, tangga. Oi, ada tiga orang. Eh, ramai siap. Tangga tu, jaga tu, tangga. Tiga. There's like four. Okay, aku pakai aku punya heartbeat sensor, there's like... Sekejap eh. Oh, dia bawa kita dua. Tiba-tiba dua. Tadi ada 3, 4. Yeah, anything lompat, then just take the car. Okay. Berapa second nak move? 15 lah. Check dia naik kereta. Oh, 2.4 meter. Dia dah dekat lah kan. One down. Oh, nice. Hey, down. Oh, masih nak naik ni ke? Eh, naik ni apa? Ambil. Dengan kau ambil duit lah, aku asyik mati je kau ambil duit. Banyak ke? 11,000. Eh, jom. Kereta. Cuma. Oh, siap. Stand down. Gas is moving. I will drive. Go. Oh, no. Boleh. Oh my god. Lagi sikit.
jauh tu lah, asyik sangat kena. Wait. Jom buat kelakar apa? What the hell was that, bro? Eh, sorry. Go to the blue color eh. Because orange tu open blue, Because orange open. Aku remove tu. Aku nak shield lah. My goodness. Aku nak shield. Ya, boleh beli kat sini dulu. Boleh. Oh, lori balak sebelah kita. Mana kedai? Ni kat aku. Ada orang lain dah. Orang lain. Kat lori balak. Bawa supply guys. Korang ni kill lah. Aku ada. I'm gonna move. Stop, beli. Gas is closing. Get to the safe zone. Oh, die eliminated. Enemy UAV overhead. Okay, kat sini ada. Ah yes, ada satu. Kau tunggu dia buka pintu ke? Oh yeah. Eh mati apa? Tahu kedai dekat. Terima kasih. Sudah guys. Jaya. Heal dulu. Ada 9 seconds. Nice. Oh shit, that's fast man. Oh. Tawa dia. Oh shit, kena snipe dari belakang. Lari je. Hey. So how revive? Revive then. I think they recover. Revive lah, kira tak apa. Alright. Ya ada. I'm back here. Okay. Oh you should open field. Is either that or you want to go the house one lah. House one. Tapi tu kena pusing satu round weh. Take the risk. Atau kat sini? Oh, tak boleh. Dah. Anything. Di sini ideal. Fast game-nya respawn. Okay. Eh, kau tunggu aku masuk kereta sekali. Okay. Aku boleh beli loadout drone dulu. Tengah. Eh, alamak. Dan so tu. Eh, tak tempat ke, Din. Tempat. Tak sini lah. So, ada so. Oh, it's a house. Baik. Nampak ada orang ni. Eh, hati. Nah, there's no one. I buy aku masuk, you. Aku masuk, yeah. Thanks. Go ahead, you roll up. Boleh belikan aku apa? I'm there. Eh, please, custom strike. Ah! Sial, yang cermin. Last side. Okay, aku nampak. Lori balak dia lah, datang. Biarkan. Dia walk past je. Eh, korang ada ARM. Ada. Aku bagi. Nah, aku bagi 20 je. Damage semua dah mid. Aku suka lebih. Okay, thanks man. Nak nyot-nyot. Do you need armor? Yes. Okay, nice. Mak, how to view that shit? Yeah, moving. Realize that. Oh, thanks guys. Oh my gosh. Ooh. And that was a risk. Yeah, they are there. Enemies in the area. Yeah. Dua orang. Oh yeah, I see running. Kena C4 pun sedap juga ni. Tak sampai. Wah, semua dalam rumah eh. Aku
aku jaga bawah aja lah. Yep, he's in here. Enemies in the area. He's running. Tak kita lah. He's running, he's running. One down. Oh, nice. Oh, gila, Meg. Tak ajak eh, fight. Dekat, aku fall lah. Hey! Hahaha, my first. Aku aku heal dulu, aku heal. Tuh, aku ada 1000 duit. Eh, helikopter. Eh, kedai kat sebelah kita kan? Ya. Ya, aku fast game. I think he's his teammate lah. Helikopter his teammate. Okay, okay, okay. Oh, fuck, I need it lah. Dia pusing-pusing orang kita siap. Biarkan. How about kasi duit dan beli munition box lah. Okay, okay, nah. Okay. Nah, aku tak nak, aku tak nak beli. Mana aku shoot mati. Aku. Gas is inbound. Parking new safe zone. Inbound. Ya, yeah, sebelah ya. Yeah. Oh, open move. Open field eh. Open area tu. So. Okay, gua. Nice lah. We move with the zone. Okay, yeah. last minute lah. Masuk last minute. Apa wait, pesan ni helikopter? Aku takut ada RPG man. Je. Sini eh. Trying to aim at that man. Check dia ada RPG eh. Sial dia fly, dia terbang, dia terbang. Kawan dia dah ada. Beri ammo juga. Ah, dia dah dekat sini lah. Movement here. Gas is moving. Oh, dah gitu je. What the hell? Masuk. Target sighted. Lagi. Alright, team. I don't know. Oh, nice. I think he's gonna be stuck in zone already. Aku takut belakang kita ke? Kau rasa belakang kita ada orang? Tak ada eh? Hati je. Oh, ada. There's one person. Mana? Oh, kat dalam ni lah. Dalam rumah. Dalam rumah kita? Eh, zone ni. Yes, that's one. Yes, that's one. Oh, yes. Nice. Oh, we have to get up there. Moving. Sekejap eh, aku perlu sambil moving. Oh, shit. Leopard crawl. Oh, kita tak ada. Eh, oh, shit. I'm bought UAV, Jarrison. Aku ada. Friendly recon online. Oh, nice lah, Din. Falcon 3-0. Good copy. Oh, dia orang so inside zone. Okay, we can, I think we can get the... Ada orang. Open lah. Oh, dia ada shield. Target sighted. Target shield. Di atas, down. Oh, fuck live lah. Hey, we should push up. Yeah, before they get the high ground. Oh, they're fighting with each other. Only 5 left. Oh, it's... B1 Walau eh, asal kau tenkil, babi. Allah, master, Allah killer. Alamak, I'm sumtong. His friend. Nice. Siapa leader? It's not me. I think it's me lah. Aku nak tengok berapa kill. Okay. Call. Eh, aku stop sini sekejap. Okay, boleh. Nanti anything text me. Okay. Boleh. Bye, guys. 5 kill game. Good game. Ni aku upload kat YouTube lah. Eh, anything text me, Adil. Okay. Dan.